kalau tak silap aku dia dia juga dikenali sebagai apa uh, dalam makroekonomik second second sector of the apa ni lah untuk untuk setiap negara tu jugalah so dalam dalam apa ni dalam dalam setiap sektor tu ada pecahan pelbagai kejaya pelbagai division pelbagai jawatan pelbagai tanggungjawab pelbagai apa ni pelbagai uh, experience pelbagai uh, jenis jenis apa ni orang kata uh, entitlement yang ada untuk kita discover lah malam ni. Uh, tu salah satu tu salah satulah macam aku sendiri aku bekerja di di bawah di dalam sektor automotif. Uh, di bawah uh, perkhidmat uh, perkhidmatan selepas jualan dan uh, tapi dalam bidang teknikal lah. Ah uh, kalau contohnya automotif ni dia dia ada dua dia, dia ada dia ada dua divisions satu sebelum uh, perkhidmatan sebelum jualan. Satu perkhidmatan Selepas jualan Tapi Kalau contohnya nak Brief cover uh, Dia ada sektor Manufacturing sektor Apa benda semua pun hmm. Boleh juga Tak ada masalah juga Benda tu aku ada Quite ada Apa ni orang kata uh, Knowledge lah Dengan Dengan apa yang berlaku Dalam uh, Sektor Industri pembuatan tu sendiri Okay uh dah uh, sampai situ ada lagi nak tambah ke saudara Sofan? Tak ada lagi nak bagi sini, Azik tak. Okey, Azik uh, Azik uh, kau boleh tambah sikit apa-apa nak dikongsikan lagi uh, daripada okay, perkongsian Azam dengan Sofan? Boleh, boleh, boleh. Okey, um, saya selaku uh, orang kata graduan bekas graduan ekonomi ya yeah, um, tetapi bekerja di pelbagai industri sebenarnya <laughs> um, sebenarnya berikut uh, kalau diikut dengan experience saya ada ada yang di luar daripada apa yang saya belajar di universiti uh, dan juga ialah luar daripada luar daripada um, course yang saya ambil ekonomi saya pernah bekerja jadi um, di dalam sebagai agent Uh, kepada penghantaran barang, saya pernah kerja dalam F&B, saya pernah bekerja dengan pelbagai lah, pelbagai um, sektor, ya, yeah? uh, tetapi sebagai orang kata um, um, lebih kepada lebih kepada bukan dekat bahagian operasi lah uh, Lebih kepada uh, managing people, managing the finance of the uh, of the company kan, kita urus kewangan dan juga um, Buat masa sekarang ni, saya tengah sekarang sebagai researcher kepada satu JLC yang uh, pun terlibat di dalam sektor industri. So, apa yang saya datang kat sini, eh, saya datang kat sini untuk beri satu pengongsian bahawasanya, um, it's not about, it. dia bukannya berkaitan dengan degree kamu ni. Sebenarnya, dia berkaitan dengan um, rezeki mana yang kamu dapat. Kadang-kadang, uh, orang orang beranggapan... Uh, kalau misalnya lah tidak tahu mungkin adik-adik dekat bagian sini ke ada babang kat sini ke saya tidak tahu tapi uh, mungkin yang berminat yang mempunyai degree yang mungkin tidak berkaitan tetapi sebenarnya masih mempunyai peluang untuk masuk di dalam sektor industri. Okey, seperti saya uh, mungkin tidak tidak sebenarnya tidak tidak relevan bukan tidak relevan maksudnya tidak nampak sangat dia fikir senambungan tu masuk dalam sektor industri. Graduan ekonomi tiba-tiba masuk dalam sektor industri tetapi sebenarnya um, saya sekarang uh, berada di dalam satu syarikat yang uh, menjadi kiranya researcher untuk sebuah uh, company yang berasaskan industri ini. Perindu perindustrian so benda-benda begini ni um, sebenarnya apa yang kita apa yang saya ingin kongsikan nanti okey mungkin yang akan uh, yang akan datanglah kan mungkin eh Helmi kita akan kita akan uh, bahas lebih dalam lagi berkaitan dengan peluang yang ada dalam sektor industri. Okey itu ya Helmi. Ah uh, Helmi? Okey. <coughs> ya, yeah. uh, nak tambah lagi agak Ah ya saya nak tambah sikit daripada boleh, boleh? Haziq boleh? viewpoint. point. Okey bila boleh? bila Haziq bercerita pasal a uh, kejaya uh, pindah kerjaya daripada satu bidang ke satu bidang saya nak cerita sikit lah Uh, basic permulaan saya saya start daripada vocational dalam bidang bangunan selepas habis SPM uh, ambil vocational binaan bangunan PBSTF habis, uh, habis SPM. saya ambil satu sijil untuk operasi bangunan selepas daripada ambil operasi bangunan saya bekerja sebagai dalam bidang construction lah which memang sebelum ni saya minat dekat dalam bidang construction selepas daripada kerja saya jump masuk pergi safety sebab bila dekat dalam construction baru kita kenal untuk safety, kita kenal untuk undang-undang berkaitan dengan keselamatan tempat kerja, kesihatan tempat kerja, penyakit tempat, tempat kerja. Saya jump ambil diploma uh, dekat dalam bidang safety. Habis diploma saya masuk construction setahun. Habis daripada construction tu, uh, saya tamat kontrak. Saya jump masuk balik dekat dalam elektronik via manufacturing. Jadi sepatutnya uh, masa saya habis diploma tu kalau dulu ikut minat saya saya nak masuk oil and gas. Tapi bila saya masuk saya masuk oil and gas, dia akan jadi problem lepas tu jauh lah apalah. Jadi saya jam pergi KL, saya masuk dekat dalam construction. Duduk setahun tak selesa, patah balik dekat Kedah, dekat sini kita ada Kuling High Tech Park. Kuling High Tech Park ni dia mostly kebanyakan kilang dia untuk elektronik punya manufacturing dan uh, dan 6 enam tahun dekat Kulim. Okay. Okay, uh, itu je Ustaz Azam. aku uh, nak, uh, tambah ni lagi, lagi sikit boleh tak? Okay, boleh boleh boleh. Kepan, uh, uh Okey, apa yang apa yang aku nampak daripada Haziq dengan dengan Azam punya pengalaman ni ialah uh, relevan lah dengan apa yang dikatakan sebagai apa ni orang kata uh, apa kata uh, penempatan tu ataupun jalan jalan tu sebab apa kita kena faham aa, uh, universiti pusat-pusat uh, pengajian dan benda semua ni dia tak menjanjikan kerjaya okey tujuan pusat-pusat pengajian tujuan universiti tujuan pusat-pusat uh, apa ni kata latihan latihan kemahiran ke TVET ke apa ni semua adalah untuk menjadikan menjadikan kau sebagai seorang yang uh, efektif dalam uh, sesuatu industri itu ataupun sesuatu lapangan itu, and then bila mana kau dah berada, menjadi seseorang yang efektif dalam dalam sesuatu industri ataupun sesuatu lapangan itu, itu daripada situ yang datangnya apa ni yang kata peluang-peluang yang yang menjadi apa ni yang kata dorongan kepada uh, apa yang kau ya apa yang kita apa ni yang kata minat lah ataupun apa yang kita uh, berniat untuk ceburi secara secara apa ni kata secara betulnya lah secara jitu je lah dan daripada daripada situ lah baru aa, apa ni kata develop uh, terjadinya terjadinya aa, perjalanan kerjaya tu sampailah ke hujung uh, tarikh perkhidmatan tu. Ha uh, sajalah untuk setakat ni. Okey tadi perkongsian tambah-tambah nak main tambah-tambah ada right? Menarik untuk apa? Uh, kita punya pendengar pada malam. Jadi soalan saya yang kedua. Apa kualiti yang diperlukan oleh graduan-graduan SPM kalau nak menyertai set industri ni? Mungkin a uh, Saudara Azam, Safwan dan juga Aziz boleh berkongsi. Saya mulakan dengan uh, Azam dulu untuk kongsikan kualiti yang perlu ada pada mereka kalau memasang impian untuk menyetak sektor industri. Ya, ha, start, start dengan saya. Ha? Okey. Uh, Boleh bila, tak dengar? Uh, bila kita cerita macam saya selaku safety and health officer ni, uh, saya teringat ada satu kelihatan akhbar tahun 2019 kalau tak silap. Saya tak ingat dia punya angka tapi angka safety safety and health officer yang betul-betul kompeten, -betul yang betul-betul ada lesen, tak lebih daripada 10,000 orang. Dan kalau saya nak cerita, uh, safety officer punya job ni, uh, dia ada tiga option Satu, dia kena ada diploma atau degree. Lepas tu, dia lulus exam. Yang kedua, dia ada 10 tahun pengalaman kerja sebagai safety. Lepas tu, dia kena lulus exam. Yang ketiga, option yang ketiga ni antara yang yang cukup orang suka lah, Ambil course 22 hari ada part time uh, part time tu kira macam weekend Sabtu Ahad Sabtu Ahad Sabtu Ahad sampai cukup 22 hari lepas tu dia kena sit 4 paper paper 1 sampai paper 1 paper 2 paper 3 paper 4 ini sebab tu uh, yang betul-betul competent safety officer uh, tak lebih daripada 10000 orang termasuklah saya saya tak register sampai sekarang walaupun a uh, kalau ikut saya punya pengalaman oh ya yeah, saya lupa <coughs> walaupun you ada degree, walaupun you ada a uh, sit paper, walaupun you dah walaupun you dah sit untuk exam tu, you kena ada 3 tahun pengalaman kerja baru boleh ambil baru boleh ambil exam tu. So, untuk capai ke satu competent person safety and health officer yang register dengan DOS uh, Department of Occupational Safety and Health ataupun bahasa Melayu di JKKP, Jabatan Kesihatan Keselamatan Pekerjaan Malaysia di bawah uh, Kementerian Sumber Manusia Memang orang boleh kata susah lah sebab tu Susah sikit orang tak rajin nak pergi ambil Biasa kalau masuk kilang uh, Okay itu satu untuk ambil Yang kedua dia untuk maintain benda tu Satu kilang Kalau kata dia ada tiga orang safety officer Biasanya seorang safety officer yang akan register sebab Setiap dua tahun dia kena hantar dokumen Setiap tahun dia kena hantar dokumen Jadi kalau kata ada dua orang safety officer yang register dia hantar dokumen yang sama, benda tu akan jadi clash lah, benda tu akan jadi problem. Sebab tu, standard satu kilang akan ada satu ya safety officer. Kalau kata satu kilang tu besar, dia ada 10 plan, 10 plan tu dia ada 10 lain-lain dokumen. Contoh, uh, saya bagi yang paling ringkas eh. Uh, kita panggil dia JKKP8 ataupun JKKP8. JKKP8 ni, satu kompilasi accident yang berlaku start daripada Januari sampai Disember dia compile, dia masuk dekat dalam form JKKP8, dia kena submit online. Bila dia submit online, kalau kata A submit JKKP8 company tu, B pun submit JKKP yang sama, ah benda tu akan jadi class dekat dalam sistem. So standard safety officer, satu kilang satu je. Eh. Kalau kata construction, maybe dia besar sikit, okay dia ada tower A, tower B, tower C, tower D. Lain-lain tower tu, dia boleh uh, bahagikan dia punya dokumen. Okay, itu kemungkinan uh, dia akan ada lebih daripada seorang safety and officer. Okey, itu untuk industri. Kalau kata masuk dekat dalam a uh, construction, atas dia ada safety and health officer, dekat bawah dia ada safety and health supervisor. Triple S kita panggil. Yang tu pun sama juga dia ada course, uh, dia ada exam. Uh, safety and health, safety site safety supervisor, sorry. Site safety supervisor, Triple S. Okay, selain daripada uh, safety and officer, lepas tu site safety supervisor, kita ada lagi position-position uh, lain. Contohnya competent person under DOE, Department of uh, Department of Environmental ataupun di bawah JAS, Jabatan Alam Sekitar. Kita ada CP SWAM untuk apa tu manage the waste, kita ada chemical person, bawah dodge juga dia ada uh, lain-lain punya competent person kita ada OYK untuk major hazard OYK untuk major hazard tu kalau betul-betul study about safety uh, daripada diploma daripada diploma degree bawa betul-betul sampai OYK major, major hazard ni a uh, OYK orang yang competent ataupun competent person untuk major hazard ni tak lebih daripada 100 orang ya ada kat Malaysia ni kalau tak silap saya tak sampai 50 pun yang register betul-betul dengan DOSH which is uh, safety ni satu bidang yang boleh pergi lebih jauh lagi macam-macam position akan ada. Contoh saya sendiri walaupun saya uh, safety and night officer saya juga competent person untuk ergonomic train person. Ergonomic train person ni kita buat saya ada uh, macam kelayakan untuk buat buat analisa analisa berkenaan ergonomik Dekat satu-satu tempat kerja. Lepas tu, uh, saya juga on the way untuk pergi satu course, train the trainer. Which is, kalau kata dapat course tu, lepas tu submit assignment apa benda semua, kita akan dapat certified train person. Which is, saya boleh buat training untuk orang lain. Okay, selain daripada tu, ada lagi SGT, uh, Autoraz Gas Tester. Kita nak masuk satu-satu confined space ataupun ruang yang kedap, udara satu kawasan yang terkurung dia ada AGT. First dia yang masuk dulu dia test kandungan udara dekat dalam kawasan tu okey ke tak okey. Ah baru baru orang lain boleh masuk. Baru orang boleh boleh masuk buat kerja dekat dalam confined space tu. <coughs> dekat atas pula nak kena tunggu seorang lagi. Kalau kata dia buat kerja welding, okey itu competent person yang register dengan DOSH, yang register dengan DOE, yang register dengan CIDB. Ah itu salah satu contohlah. Okey, itu saja daripada saya. Okay. terima kasih Saudara Azam. Mungkin Saudari Tech tak boleh berkongsi apa kualiti yang sektor automotif yang merupakan bidang apa dalam sektor industri yang Saudari Tech uh, terlibat. Mungkin kualiti apa yang diperlukan, yang dicari oleh industri tersebut. Cepat silakan. Okey, kalau untuk sektor automotif ataupun kita ambil, kita ambil general Uh, sektor pembuatan lah sektor pembuatan ni dia dia ada, dia ada apa ni kata chain daripada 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 permulaan pembuatan tu sampai ke uh, customer end okey apa barang pun apa jenis good pun apa jenis uh, apa ni yang kata capital goods pun itu ada dia punya uh, dia punya chain ataupun cycle dalam cycle perkhidmatan dalam dalam uh, pasaran lah apa yang apa yang apa orang kata diperlukan untuk jadi uh, kalau contohnya sebagai sesiapa yang berminat untuk dalam bahagian teknikal ataupun bahagian kejuruteraan dalam dalam sektor industri pembuatan itu kita jangan keliru antara uh, kejuruteraan uh, engineer, engineer ataupun teknologis dia adalah dua benda yang dia adalah dua uh, di div, division dia adalah dua kelas-kelas uh, uh, ataupun jawatan yang berbeza tak kisah daripada top hierarchy ataupun uh, bottom hierarchy kalau kalau engineer ni dia lebih kepada pengamal-pengamal uh, pengamal ataupun individu di dalam sesebuah industri tu dia lebih kepada Uh, orang yang mengamalkan matematik dan sains semula jadi yang diperoleh daripada kajian, pengalaman, amalan untuk digunakan bagi penghakiman bagi tujuan membangunkan cara-cara untuk uh, penggunaan bahan-bahan daya alam secara ekonomi bagi kepentingan manusia. Okay, So, bila mana kita bercakap uh, pasal engineer ni, dia lebih kepada profesional yang ni kata mencipta mereka bentuk menganalisis ataupun mem, me, apa ni kata membangunkan uh, kompleks sistem tak kisah kompleks sistem ataupun kompleks structure ataupun gadget ataupun uh, membangunkan sumber material tu untuk memenuhi uh, objektif kefungsian dan keperluan dalam masa yang sama Uh, mengambil kira limitasi uh, regulasi contohnya perundangan uh, keselamatan dan ataupun kos kos-kos uh, yang terlibatlah. Manakala orang yang terlibat dengan dengan apa ni? Dengan uh, bahagian teknologi ni dia lebih kepada uh, apa yang kata uh, profession profession yang memerlukan aplikasi kaedah-kaedah teknikal dan hubungan dengan mereka Hubungan uh, apa ni tadi uh, hasil kejuruteraan tadi dengan kehidupan masyarakat dan alam sekitar. So senang cerita engineer ni adalah ses adalah seorang yang yang apa ni degree mewujudkan uh, mewujudkan uh, apa ni kompleks sistem tu tadi. Kemudian teknologis ni ataupun teknikal teknikal person yang Kerja sekitar engineer ni Adalah orang yang Mengintegrasikan Kompleks sistem tu Ataupun kompleks structure tu Kepada uh, uh, Kehidupan masyarakat Ataupun alam sekitar uh. Jadi Daripada situ kita, kita kena clear Kita nak jadi apa You uh, You you belajar You Kalau contohnya you minat Bahagian technical lah Semua Cuba spesifikkan teknikal in, You minat technical In terms of apa Okay, you minat uh, theoretical ataupun practicality. If you are going to, apa ni, if you kata you are minat uh, uh, practical, eh, eh theoretical, you minat design, you minat, uh, apa ni kata, bekerja dengan kumpulan-kumpulan uh, yang lebih kepada, kepada orang kata, uh, brains uh, yang lebih kepada, acute kepada Uh, brainstorming mewujudkan idea dia baru improvisasi uh, daripada apa yang kata sistem-sistem uh, ataupun sistem-sistem uh, kompleks ataupun struktur, struktur kompleks yang tertentu uh, untuk memenuhi uh, kefungsi, uh, objektif kefungsian tu then you should be an engineer mana cita, uh, senang cerita kalau contohnya you minat mencipta barang dan benda semua ataupun minat mencipta sesuatu yang baru dengan in in a very constructive way daripada dalam diri you okay, you boleh uh, you you ada tendency untuk jadi engineer manakala bila kalau you lebih minat kepada you tak minat you tak minat benda-benda kompleks ni ataupun you tak minat benda-benda yang uh, theoretical sangat tapi you minat uh, practicality uh, Regardless regards uh, apa yang dikatakan uh, mengikut ateni uh, aktiviti mengintegrasikan apa benda yang you rasa uh, uh, credible daripada segi kira uh, kita dan konstruktif kepada persekitaran you uh, itu lebih kepada uh, teknologi so you need first you need to define first what are your interests Okay apa apa yang you berminat kalau you minat technical you minat benda-benda yang berkaitan dengan things, berkaitan dengan bahan, berkaitan dengan material ni, berkaitan dengan benda ni you kena define dulu. Mana mana pathway yang you betul-betul ni nak sama ada menjadi seorang teknologi ataupun seorang uh, engineer. Okay, Daripada segi kelulusan tu, daripada segi keperluan keperluan uh, kelulusan tu ataupun keperluan uh, kelayakan tu kan. Uh, dia ada banyak, dia ada banyak apa ni? Banyak banyak-banyak jalan lah Contohnya IPTA, ILKA uh, uh, IPTS, ILKS uh, Itu semua adalah jalan-jalan Apa ni, jalan-jalan untuk you jadi uh, Untuk you dapatkan Position dalam industri uh, Berkenaan dengan uh, uh, Jawatan Berkenaan dengan jawatan sebagai engineer Ataupun teknologi sinilah contohnya you boleh dapat uh, ambil, ambil uh, degree ke diploma ke dekat uh, universiti, universiti awam selain tu selain tu selain daripada universiti, universiti awam dan RKA ni kalau dalam industri ni tak kisah otomotif ke aerospace ke ataupun uh, pembuatan ke semua kan bila mana company-company besar ni ada kan dia tak peluang-peluang uh, tu tak semestinya Uh, apa yang kata terhad kepada jalan-jalan uh, universiti ni saja. Kadang-kadang uh, apa ni syarikat-syarikat ataupun company-company besar ni dia ada juga mewujudkan program-program apprenticeship apprenticeship yang mana membolehkan you mendapatkan uh, degree you ataupun apa apa-apa ke, uh, kelayakan akademik tu bagi melayakkan you mendapatkan jawatan di tempat yang you inginkan dalam industri itu tempat jawatan sebagai a uh, technical person dalam industri tu. Ha, jadi, itu jadi itu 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 salah satu satu faktor satu faktor ialah apa yang you interest apa yang you betul-betul minat second factor ialah kelayakan you okey kelayakan tu uh, tak perlu nak go into detail lah pasal apa that one is very general and obvious takkan lagi tak tahu macam mana sistem pendidikan dekat Malaysia ni uh, berfungsi kan you need to know you need to you need to have the responsibility you know uh, untuk tahu macam mana you nak dapatkan apa yang you nak uh, Okay? okey yang ketiganya ah uh, ialah daripada segi daripada segi daripada segi vision you sendiri. daripada segi vision you yeah. sendiri Daripada bila, bekerja ni bekerja ni bukan sekadar nak mendapatkan wang bekerja ni ialah salah satu salah satu apa ni kata uh, tempat kerja tu adalah tempat salah satu tempat yang menjadikan siapa diri you okey apa benda yang apa benda yang uh, sebab kebanyakan masa dalam kehidupan you you apa ni habis masa di tempat kerja tu jadi you need to know uh, apa yang you nak jadi in future yang signifikan dengan apa yang dia buat tiap-tiap hari. Ha. Sebab tu sebab tu bila bila kita dah masuk dalam industri tu, kita rasa macam tak minat atau tepat tuan tak minat apa benda yang kita buat tuan. Dan kita rasa menyesal runggu semua kan. Dan sebenarnya benda tu boleh uh, dikatakan akibat uh, apa ni yang kata kurang-kurang apa ni yang kata kurang daya usaha untuk mengambil tawar ataupun Uh, mengambil kira lah uh, Apa yang diperlukan untuk You create a pathway To uh, To the position Ataupun tempat yang you ingin apa, ni, Capai Ataupun jawatan yang you nak Ataupun pekerjaan yang you nak uh, So Itulah Tiga-tiga benda tu lah First, you punya interest Second, you punya You punya kelayakan uh, Third is your vision Benda, kalau contohnya kita bercakap mengenai uh, minat kan minat minat eh apa yang kita minat tu menjadikan mendapat menjadikan apa kita dapat apa yang kita nak benda tu memang klise tapi the thing is kan unique unik tu apa ni you need to understand that right? your your interest tu, itu yang drive you untuk dapatkan apa yang you nak terima kasih Okey, uh, Saudara Haji pula mungkin nak tambah sikit je kriteria ataupun kualiti yang sektor industri nak daripada graduan-graduan graduan SPM pada hari ini. Okey. Uh, thank you Elmi, thank you Azam dan thank you Safwan. Right. Sebenarnya panjang lebar juga explanation dorang ni dan juga saya rasa memang cukup mantap lah aku cakap berdasarkan berdasarkan dalam pengalaman Dorang mampu untuk mengeluarkan um, orang cakap uh, orang cakap tengoklah jalan-jalan yang uh, menunjukkan lah untuk masuk ke dalam industri-industri yang berkaitan. Uh, cumanya dekat bahagian sini um, saya uh, lebih kepada orang kata um, cuba untuk general uh, general uh, uh, generalisasi kan generalisasikan. Amkan ya yeah, amkan apa yang uh, disebut oleh industri Okay, apa yang dimaksudkan oleh industri itu sendiri, kan kadang-kadang orang katakan industri adalah stakat manufacturing pembuatan dan sebagainya. Sebenarnya ia bukan, ya uh, seperti macam saudara Azam katakan banyak, uh, ya jawatan-jawatan uh, yang um, yang ditawarkan di dalam sektor industri tidak semestinya satu operator-operator, uh, operator kilang. -operator, operator Kan di dalam yang sektor industri tu uh, syarikat yang berdasar uh, yang mempunyai yang mem, uh, syarikat yang uh, berdasarkan sektor industri itu pun turut memerlukan seorang accountant contohnya, uh, dorang juga uh, memerlukan seorang uh, HR manager contohnya, HR, HR assistant contohnya, dan juga dia juga memerlukan CEO ataupun business development officer kan okay. so dekat bahagian sana uh, sektor industri ni kita kena kita kena berikan satu uh, bagi sat, uh, certain uh, generalization untuk um, tidak menjumutkan sektor industri itu sendiri So bagi saya Kalau misalnya uh, uh, Berdasarkan pengalaman saya Sebagai satu ex pencara ya, Ex pencara dan sekarang ini pegawai eksekutif uh, Di sebuah JLC apa yang diperlukan oleh uh, majikan ya majikan adalah um, tidak uh, adalah graduan-graduan SP graduan-graduan uh, SPM ke um, graduan diploma ke graduan degree adalah your willingness to learn atau kemahuan untuk belajar ya kemahuan untuk belajar benda yang baru ya dan juga itu first dan second lagi kita mau tahukan adab ya kita eh, majikan mau perlukan adab ya adab adab ni kita mau cakap berkaitan dengan adab ni benda yang sangat uh, sangat berat lah kan orang macam sangat general dan ketiga common sense ya common sense uh, rasanya kamu semua faham kan apa maksud common sense tapi kadang-kadang Uh, the line between common sense ni kan kadang-kadang kita susah sangat kita nak distinguish sama ada benda tu common sense ataupun benda tu bodoh. Ha, nah, ni orang cakap memang apa aku being blunt lah being apa kan being honest kan kadang-kadang benda tu kita tahu common sense dan juga benda yang bodoh tetapi apa yang majikan perlukan adalah itu ya yeah? apa yang majikan perlukan adalah itu Serta, uh, berdasarkan experience saya dan juga berdasarkan Uh, pemerhatian saya ini setakat anecdotal evidence lah mungkin anecdotal ni maksud dia pemerhatian kasar mata kasar uh, kebanyakan rakan-rakan yang Rakan-rakan uh, saya ataupun mungkin kenalan saya yang mendapatkan kerja ya di dalam sektor industri ini uh, tidak semestinya mempunyai kelulusan yang uh, bagus kelulusan yang bagus, contoh dia dapat 3.7, 3.8, 4 pointer di dalam universiti, tetapi apa yang majikan mahu bila mana di, uh, ditemuduga oleh majikan adalah kemampuan untuk um, um, orang yang men, uh, ditemuduga itu untuk menjawab soalan-soalan yang diberikan okay. satu dengan intonasinya dari sudut uh, dari sudut uh, adab Okay, me, uh, membalas emailnya ataupun ada uh, um, pengetahuan ke, terhadap sesuatu industri itu sendiri. So it's not it's not about your being uh, um, your being smart, okay, terlalu pandai dari sudut akademik. Tetapi kalau misalnya tiada adab, tiada common sense, uh, majikan susah akan mengambil kamu ya itu yang kamu perlu kerapkan di dalam di dalam minda kamu sebagai seorang yang ingin mencari kerja ya ingin mencari kerja eh, dia, dia sebenarnya dia tidak dia tidak dia tidak uh, berdasarkan ya dia tidak berdasarkan uh, sektor industri saja sebenarnya sektor-sektor lain pun turut sama tetapi saya sebagai uh, graduan ya graduan ekonomi graduan ekonomi graduan yang boleh dikatakan Uh, graduan di dalam uh, bidang komers lah, okay bidang komers ni, okay yang sangat banyak bersaing ya. <laughs> Actually sebenarnya di antar komers, uh, graduan komers adalah, uh, I think paling banyak orang yang menganggur lah, okay graduan komers ni, okay disebabkan terlalu general, eh, terlalu general, um, general subject yang kita ambil ni, ekonomi pun bukannya Uh, kalau misalnya kau orang ni graduan ekonomi ni bukannya semua yang kena ambil jadi ekonomis kan benda gitulah semua bukan semua yang diambil sebagai researcher tetapi ap, apa yang majikan mahukan adalah okey um adalah kebolehan untuk kamu berfikir okey the common sense that you have okey that is the that is the key in getting a job okey in getting a job itu yang akan dilihat waktu time waktu waktu, waktu kamu di termuduga nanti okey common sense okey it's hard okey di dalam zaman sekarang ni okey sangat susah sebenarnya saya saya boleh saya sebagai saya pernah dulu sebagai uh, bekerja sebagai um, H, uh, hr uh, uh, di bahagian human resource okay, human resource di mana saya terima banyak uh, banyak apa ni banyak resume kan okay, banyak resume, banyak email, banyak WhatsApp untuk orang minta kerja. To be frank, sepa, uh, secara jujurnya, okay, saya berdasarkan pengalaman saya ramai lagi manusia yeah, okay, orang-orang ni tidak mempunyai common sense dalam tidak mempunyai bukan common sense dan adab, okay, dalam meminta bekerja. Okay, it's not, it, yeah, of course, kamu punya qualification is um, is a plus. Okay, it's a plus. And bukannya aku cakap korang ni, aku ni ex pencara kan. So, sepatutnya ya yeah, benda akademik ni perlu diutamakan. Yes, betul. Tetapi adab itu aku rasa lebih penting. Okay, adab untuk apa? I, I see, uh, aku jumpa dengan orang-orang yang ada degree 2.5. Okay, mampu untuk masuk dalam alam pekerjaan lebih laju daripada orang yang ada 3.2 something that. Okay. Pointer ya, aku jumpa orang-orang begitu, okey? Disebabkan apa satu cara untuk reply email lah, cari cara untuk apa? Berdasarkan pengalaman aku, aku aku be pernah bekerja dalam satu syarikat di mana manusia uh, yang aku punya apa ni? Aku punya uh, aku punya kiranya coworkers lah kan, coworkers yang masih tidak tidak mampu untuk uh, menjawab email dengan yang baik dengan baik okey terhadap majikan dia contoh dia okey dia dibawa masuk tiba-tiba tengok eh uh, tengok tiba-tiba kau tengok uh, kalau kau orang uh, belajar kat universiti kan kau orang nak hantar assignment dekat pencara contoh dia okey Okey, berapa ramai daripada kamu uh, uh, kamu sekarang ni yang tengah mendengar ni Okey, bila mana kamu hantar assignment dekat pencara kamu melalui email, kamu buat greetings dulu. Okey, buat introduction terhadap diri kamu di dalam email tu, letak nama kamu, okey. Uh, hello, good morning sir. Okay, my name is Muhammad Haziq, uh, uh, Muhammad Haziq bin Murshidi. Okay, my number matrix is blah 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 something like that. And then uh, in this email, I have attached my assignment for your perusal, something like that. Ada pernah okay I, I i don't think that a lot of people know this is the common courtesy that you need to know in order for you guys to go okay to ask to ask your employees for a job okay your future employees for a job okay your potential uh your potential uh, uh, employees for a job okay that is the common courtesy Okey, benda tu common sense. Tapi ramai graduan tidak kira SPM, diploma dan juga um, dan juga uh, dan juga macam-macam lah dengan degree sekali. Okey, dan degree sekali mempunyai um, uh, kekurangan dari sudut kemahiran itu. Okey, dan satu lagi uh, I don't think that macam uh, saya tidak berfikir tentang um, tentang skill set okey contoh dia dalam perindustrian of course kalau mau jadi uh, kalau misalnya kita mau jadi sub, uh, macam safety of, uh, officer macam Azam cakap tadi tu kan dia memerlukan satu set yang orang cakap memang kena attend exam itu something like that like itu memang tidak dapat dielakkan even kalau orang nak jadi, jadi, accountant yang bertauliah pun kau orang kena hadir exam dan sebagainya tapi the main thing is is for you guys atau the main thing is uh, apa yang penting adalah korang masuk di dalam alam pekerjaan tu dulu. Okey. Jangan memilih pekerja uh, pekerjaan, okey, pada awalnya terutamanya dekat bahagian graduan komers. Okey, jangan memilih pekerjaan pada waktu awal-awal tu of course. Okey, saya rasa uh, saya rasa banyak adik-adik dekat bahagian sini, okey, yang fikirkan graduan degree ni, okey, gaji kena 3k, 4k, 5k. I don't know. Mungkin 3K lah. 2K ke atas. 2.5K ke atas. Okay. Tapi. Uh, sorry to say this. Okay. Saya minta maaf. Okay. Realitinya tidak seindah begitu. Okay. Realitinya tidak seindah begitu. You need to earn your experience first. Okay. Korang kena ambil pengalaman bekerja tu dulu. Okay. Tak kira kau jadi kuli ke. Kau jadi buru kasar ke. Tapi the thing is. Majikan nak korang. ada experience. Okay, ada experience. Of course, fresh graduate, kalau, kalau korang dapat, kalau korang dapat gaji 2.5K, okay, secara, secara mungkin itu Okay, terima kasih kepada Terima memang betul Macam, betul ceramah kepada graduan keraduan SPM kat luar sana ya eh. ceramah dia apa, <tuh> <tuh. tuh>. satu persoalan input yang sangat menarik jadi soalan saya seterusnya adalah berkaitan dengan uh, kalau mereka berminat bersetai setiap industri apa jurusan-jurusan yang mungkin mereka boleh pilih di universiti ataupun di kolej atau uh, di politeknik yang mereka akan sambung selepas SPM nanti okay? saya nak mulakan dengan Azam Okey, baik soalan tu Helmi. Okey, uh, kebanyakan untuk elektronik, elektronik uh, punya manufacturing. Okey, elektronik ni dia ada dia ada dua jenis huh? Satu dia subcon. Kita panggil dia subcon ni uh, kilang tu dia buat satu barang untuk satu-satu kilang lain. Contohnya ada satu uh, subcon dekat Kulim ni dia buat barang untuk Motorola punya walkie-talkie. Motorola hantar dia. Dia pasang. Dia pasang tu tak habis pun. Benda tu tak siap lagi. Dia hantar balik dekat Motorola. Motorola pula pasang pergi habis. Baru benda tu uh, pergi ke customer. Okay, so Motorola dia punya customer lah. Yang satu lagi, dia buat barang dia sendiri. <coughs> dia buat satu benda. Lepas tu, uh, benda tu keluar. Dia send dekat dia punya customer. Okay. Politeknik, kita ada elektronik. Manufacturing uh, elektronik punya kos bila masuk dekat dalam company-company yang semikon yeah. dia installation untuk elektronik punya hardware contoh macam walkie-talkie macam phone tadi kita ada wiring punya sistem dekat dalam tu okey so graduan daripada politeknik dia boleh study, uh, dia boleh kerja dekat situ sebagai test engineer untuk test sama ada produk tu function atau tak Lepas tu sebagai contoh je chemical Satu-satu kilang yang ada management untuk chemical Dia perlukan seorang staff seorang uh, ni untuk handle chemical tu Chemical tu bukan kata dia bawa daripada satu tempat Buang dekat satu tempat Tak, dia ada sistem dia under jabatan alam sekitar dia kena masuk key in, dia kena masuk warehouse dia. Lepas tu macam mana nak simpan. Okay, semua benda tu ada under law. So chemical punya management, waste punya management dia ada cost dia. Okay tu. Selain daripada tu dia ada material handling. Material handling ni uh, kalau kata daripada warehouse nak bawa ke production, kita ada sistem conveyor, kita ada sistem pallet a uh, apa tu crane punya jeep. Okay untuk bawa ke satu tempat untuk handle barang tu dia ada specific punya cost. Okay itu uh, secara random lah secara basic apa kos yang ada dekat dalam elektronik punya manufacturing. Okay itu saja daripada saya. saudara ada saudara Safuan uh, mungkin boleh tambah apa-apa uh, lagi jurusan yang perlu diambil oleh pelajar-pelajar lepas SPM nanti kalau mereka berminat nak sambung dalam sektor industri dekat Malaysia. Okay berbalik-balik kepada apa yang uh, saya cakap tadi. You you kena tahu apa benda yang you minat. J jangan ambil benda tu macam it, it's a very it's a very apa ni? It's, it is a very easy question. It's not a very it's not an easy question. Okay? Apa you minat tu determine apa yang you nak buat. Contoh kalau contohnya you minat uh, tengok angin. Okay? Tu tu contoh je lah. You minat tengok angin? There's, there dia ada possibility yang you boleh jadi aerodynamic aerodynamic punya engineer. Kalau you minat contohnya you minat uh, uh, tengok tengok apa ni, tengok macam tahu macam mana jentera jentera berat ni uh, berfungsi. Dia yeah, ada possibility yang uh, you boleh jadi R&D R&D engineer dekat company-company yang uh, Uh, manufacture jentera-jentera berat ni. Itu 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 yang apa ni? Itu yang saya kata tadi. You kena tahu apa yang you minat dan level up, level level apa yang you mampu. Okay. Contohnya, Uh, dekat dekat politeknik dekat Universiti-universiti uh, awam you kena tahu kena kena cari tahu sikit uh, apa yang apa yang uh, hierarki yang berada dalam hierarki atau jawatan yang berada dalam organisasi ni untuk determine apa yang you nak apa you yang yang nak enrol uh, dalam apa ni pembelajaran dalam uh, studies you a uh contoh kalau contohnya dekat Malaysia ni ada macam-macam jenis uh, jenis uh, kejuruteraan macam-macam jenis Uh, teknologi kejuruteraan khusus-khusus uh, ataupun subjek-subjek teknologi dan uh, kejuruteraan uh, jadi lepas tu dalam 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 kursus-kursus achieve ni dalam industri kalau kalau katakan kalau katakan uh, kalau katakan bab memilih katakanlah bab memilih lagi uh, bab memilih bab bab memilih dari eh, daripada segi pekerjaan dan semua kan for me secara jujurnya uh, aku lebih suka lebih suka kalau graduan memilih because why Kalau korang nak After Korang nak Kerja cepat Contoh dia Kerja cepat Dan Korang ni nak oh, Korang ni orang yang Tak ada uh, Tak banyak duit lah Tak banyak duit Family bukan berada uh, Mungkin family uh, Tak dapat tanggung okay? Korang punya apa Mungkin PTPTN lah Yang dapat apa kan Dapat Ensure kamu, untuk kamu sambung belajar So um, Azin, kalau misalnya kalau nak masuk sektor industri dekat bahagian teknikal lah, teknikal lah, bukan dekat bahagian contoh dia dekat bahagian HR ataupun dekat bahagian um, finance, okey yang masuk di dalam sektor industri, okey Kalau dekat bahagian teknikal, I suggest you guys to go for diploma, okey Ambil diploma. okey kenapa ambil diploma uh, berbanding dengan STPM? Kerana STPM kalau dibandingkan STPM ni, dia tidak, uh, dia uh, dari unsur practicality dia kurang berbanding dengan korang ambil diploma. Okey, tapi ada lagi satu, satu yang kalau korang memang practical habis, ambil sijil lah. Okey, ambil sijil. Tapi ini untuk kepada sesiapa yang nak kerja terus, ambil kerja terus. Okey, you uh, bina dari bawah. Okey, korang habis habiskan diploma kau korang, okey, kamu ambil kerja terus. Lepas tu korang nak apa? Korang nak mungkin sambung degree, mungkin waktu time kamu bekerja. Tapi um, untuk uh, so apa kos yang kamu boleh ambil itu berkaitan dengan berkaitan dengan cita-cita korang lah. Okey, cita-cita korang mungkin korang nak jadi uh, yeah, uh macam pekerjaan macam tech Okay, macam Safwan, sorry, Safwan atau uh, pekerja macam uh, uh, macam saudara Azam, okay, uh, itu korang kena buat research sendiri. Okay, sekarang ni zaman zaman internet, okay, yang internet pun semua laju laju 4G, tak lama lagi 5G, so itu korang kena cari sendiri. Okay, korang kena cari sendiri macam mana path dia. unless okay, korang nak. Uh, korang nak apa macam kau uh, mungkin korang macam blur sangat kan tak tahu nak buat apa lagi okey korang tak ada cita-cita lagi mungkin ada juga saya jumpa ni kadang-kadang <laughs> pelajar SPM yang lepas SPM aku pun tak tahu jadi apa okey aku pun tak tahu nak jadi apa so itu bergantung dengan uh, yang ni special case sikit okey special case sikit uh, so yang ini spend a lot of time to do your own research lah. Okay, korang buatlah research dulu. Okay, mana minat korang. Pasal macam Ted cakap, okay, alam pekerjaan ni bukan alam yang, okay, sekejap. Okay, dia bukan yang, okay, macam part time. Benda ni akan jadi sebahagian daripada hidup kamu. Okay, korang kerja 8 jam. Okay, contohnya kalau korang, kalau, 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 kalau korang kerja dekat office 8 jam. Okay, dalam sehari. Okay, 8 jam dalam sehari tu, Uh, dah berapa banyak dah dah ambil 24 jam 8 jam kurang tidur okey lepas tu berapa hari lagi okey 8 jam is a big portion ah of your life ah 8 hours per day okey so buat research okey tapi kalau misalnya korang macam aku okey uh, korang nak tak tak nak benda yang technical okey technical okey involve Uh, Macam-macam uh, formula-formula pelik-pelik Atau teori-teori uh, Bukan theoretical framework lah Bukan uh, Masuk dekat bagian contoh dia Engineering korang tak minat Okay teknologi pun korang tak minat Okay jadi Benda-benda uh, uh, yang TVET ni Melibatkan TVET ni korang tak minat Okay Bagi aku Kalau korang nak Apa korang nak masuk dekat sector industri Tapi korang tak minat benda tu Go for finance Okay Finance atau HR Okay, dua tu. Human resource. Okay, dua benda ni sangat diperlukan di dalam sektor industri. Betul tak Azam? Azam, kau rasa betul ke? HR, HR manager dengan apa? Finance. Tetap mesti ada. Mesti ada. Okay. Eh, uh, uh, korang ya, dengar tak ya, ya, ni? Ya, dengar, dengar. Ah, ha, dengar. Zam dengar, ha, dengar, dengar. Dengar, dengar. Azam, betul ke? Dengar. dengar. So, dua benda ni, dua benda ni korang Carilah mana-mana company okey mesti perlukan HR dan juga dorang perlukan dorang perlukan finance dan even admin okey admin pun dorang perlukan so tiga benda ni sangat popular okey jadi kalau korang kurang tak nak sangat korang nak sangat masuk industri tapi korang tak ada kemahiran contoh dia okey korang ni memang tak ada apa lah tapi the thing is okay, tak kisah di sektor industri ke apa ke korang boleh masukkan mana-mana celah-celah mana-mana okay, finance human resource dan juga uh, dan juga admin tiga benda ni sangat diperlukan ok contoh macam aku aku ekonomi ok aku ekonomi actually sebenarnya ekonomi ni benda yang uh, kalau korang lah mungkin diantara korang ni adik-adik ni kan yang mungkin berminat dalam uh, bidang ekonomi macam saya macam aku, okay. Um, please make sure that you have apa lah tough mental state lah, tough ment uh, uh, tough in terms of mentally lah, okay. Korang kena set minda tu memang memang mental kena kuat pasal the thing is, okay. Pekerjaan di dalam sektor ekonomi adalah di dalam kos ekonomi ni dia, dia sangat kurang diman, okay. Anak korang nak jadi politician lah, okay? Politician, okay. <laughs> Benda tu lainlah cerita. Tapi the thing is, okay, kita bekerja, uh, kita nak cerita pasal sektor industri. Apabila mungkin ada di antara dia ni mungkin sudah ada terambil, uh, bukan terambil lah. Memang dalam sektor uh, memang di dalam uh, di dalam uh, tengah belajar course ekonomi, okay? Course ekonomi di universiti atau diploma, okay? Jangan risau. Sebenarnya sektor industri ini pun turut membuka peluang terhadap graduan-graduan ekonomi juga. Okey dia tidak semestinya. Okey dan uh, ingin saya tambah sedikit, saya uh, selore Helmi berkenaan dengan uh, lepasan graduan ni. Sebenarnya apa yang uh, apa yang uh, bukan, macam mana cara-cara untuk mendapatkan kerja ya? Uh, Okey, the thing is kamu kena faham. Okey, kamu kena faham ya eh uh, adik-adik sekalian okey graduan a uh, universiti ni berlambak okey keluar tiap-tiap tahun setuju kan Elmi setuju graduan universiti berlambak ya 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 okey Azam ya, setuju ya. berlambak sangat banyak okey sangat banyak even graduan commerce sangat banyak graduan engineer banyak okey so Korang kena bersaing tau di antara satu sama yang lain Okey, Korang memang kena bersaing satu sama yang lain. So macam mana korang nak dapat kerja tu? Okey, satu position, okey, bukan satu position. Cakaplah supply, okey, kalau dalam bahasa ekonomi supply is uh, less than demand. Okey, per uh, beka uh, orang cakap uh, peluang pekerjaan tu adalah kurang daripada permintaan terhadap pekerjaan tu. Okey, permintaan terhadap pekerjaan tu banyak. So apa yang membezakan kamu dengan graduan yang duduk di sebelah kamu lah sekarang PKP kan contoh dia memang tak ada duduk ke sebelah korang lah tapi kawan-kawan korang yang pun memegang sijil degree contohnya atau diploma apa membezakan kamu adalah kamu kena upskillkan diri kamu waktu orang tak ada kerja tu atau waktu korang dalam universiti tu sekarang lagi dalam universiti semua depan laptop Contoh dia. Okey, dan mungkin banyak masa terluang untuk korang nak um, um, yang korang nak apalah nak luangkan lah masa terluang tu kan gunakan masa tu untuk register kos-kos uh, online yang free Okey, kos-kos online yang free upskill diri kamu Okay, upskill diri kamu. I, I, I think there is a lot of dia ada banyak banyak okay course course online yang free yang boleh korang enroll dan benda itu boleh dimasukkan di dalam resume kamu. Okay, benda tu boleh dimasukkan dalam resume kamu. Okay, dan menjadikan kamu lain daripada kawan-kawan kamu lah, gerduan yang lain lah. Okay, alright. So benda-benda begini ni aku cakap Berkaitan dengan apa Dari sudut perspektif aku Commerce Okay Commerce Okay commerce Korang ni yang Berada dalam jurusan commerce Perniagaan lah Keusahawanan lah Korang nak cari kerja uh, Apa lagi um, Biasanya um, Apa Finance lah Okay Benda-benda yang commerce ni Okay Marketing lah contohnya Okay um, Ini yang korang yang kena buat Apa yang korang kena buat Korang kena Okay, korang kena upskillkan diri kamu Okay Jadi uh, Aktif sikitlah dalam universiti tu Okay, aktif sikit dalam universiti tu Korang ikutlah mana-mana program Ambil jawatan-jawatan yang penting Dan jadikan uh, tempat universiti tu Untuk tempat kamu Untuk membina diri kamu Okay Form a connection with other students Okay, form connection with other lecturers Ada uh, mungkin korang Jadikan tempat universiti tu Untuk sebagai medan Untuk korang mendapat ilmu Dan medan untuk korang Mendapat um, Adab Okey Ilmu untuk beradab Dan juga ilmu untuk um, Bukan juga ilmu lah The thing is uh, The skill set The skill set For you guys To become a leader Okey Dan juga Untuk korang uh, Menjadikan uh, Menimbulkan perasaan Ingin belajar tu Okey Dalam universiti So, kalau korang ada tu semua, ciri-ciri tu aku rasa insyaAllah lah rezeki tu memang um, rezeki rezeki kamu memang luas lah, insyaAllah lah. Okay? Di luar universiti nanti. Tapi untuk budak-budak SPM tu, like I said lah. Okay? Macam aku cakap tadi, diploma, sambung diploma, ataupun TVET, okay? ataupun sijil. Okay? Kalau korang nak kerja cepat, tapi kalau korang ada duit, Okay, parents korang ni masih mampu untuk korang nak sambung degree Okay, go ahead Okay, go ahead uh, Korang sambunglah degree Tetapi macam te uh, macam Safuan cakap tadi Okay, macam Safuan cakap tadi Alright uh, Korang kena buat research lah Untuk uh, Untuk uh, mencapai cita-cita kamu tu lah Okay, tu je ilmi Okay uh, Ilmi, uh, uh, nak tambah sikit terima, terima kasih Okay, okay, Boleh, boleh, boleh. Okay. Uh, apa yang Aziz cakap tu uh, memang betul. Upskill. Upskill tu benda yang paling penting dan paling apa orang kata diambil mudah uh, oleh kebanyakan uh, apa ni orang kata fresh, freshies. freshies. Kebanyakan uh, orang yang individu. yang baru nak menjejakkan kaki dalam industri. Because why? You need to see, you need to see it. you you kena tengok benda ni macam ni. Okay, our industry uh, golongan yang apa ni orang kata uh, uh, kurang option ataupun kurang peluang because as the industry evolve you yourself kena evolve juga sebab tu perlunya pen pen pentingnya upskill daripada segala macam segi

industri yang uh, mempunyai struktur kompleks dan gigantic ni gigantic things yang perlu ada dalam dalam setiap graduan dalam setiap uh, individu yang nak ceburi uh, apa juga industri yang ada dekat apa ni uh, dekat dekat dalam dunia ni lah dekat especially dekat Malaysia ni lah terima kasih okay. terima kasih saya rasa memang kita hari ini setiap daripada panelis kita berkongsi ilmu-ilmu yang sangat bermanfaat untuk adik-adik uh, kita. Bukan sahaja adik-adik kita tapi orang lain juga. Jadi saya rasa kita dah lebih hampir dua jam bersiaran. Jadi uh, saya nak mungkin sudah tiba masanya untuk tiga panelis kita buat kesimpulan daripada keseluruhan talk kita pada hari ini. Kita mulakan macam biasa. Kita mulakan dengan saudara Azam dahulu. Okay, isu yang baik daripada Safwan, daripada Haziq tadi So, secara kesimpulannya macam yang saya cakap tadi uh, Saya beri contoh dekat Kulim High Tech ni lah Ada satu kilang naik Kilang tu buat satu barang ni Kilang tu guna chemical Bila dia guna chemical Akan ada satu lagi kilang yang naik dekat tepi dia untuk supply chemical dekat dia Di mana satu-satu kilang tu dia akan muncul satu lagi kilang dan mewujudkan satu lagi tenaga kerja yang baru. Kalau kata kilang tu dia supply chemical dekat kilang ni, dia perlukan uh, macam maintenance, macam uh, construction dekat dia punya dia punya kilang dan dia akan menyediakan uh, peluang pekerjaan yang lain pula. So, itu salah satu yang belakang laku dekat kuliah high tech ni lah. Ya. Even sampai sekarang pun dalam tahun dua. ni masih banyak lagi kilang yang baru naik itu baru kita boleh cerita dekat kuliah high tech ni ya, which is kuliah high tech ni kita fokus dekat uh, high teknologi punya produk kita memang sini tak ada lah kilang kayu sebab benda ni macam macam apa ni apa yang kata uh, benda yang absurd ataupun benda yang uh, benda yang benda yang simple because you you are you are planning for your life you are not planning for others life okay apa yang you buat tu determine you who you are in the future okay kalau contohnya you nak masuk kalau contohnya macam I I I memang daripada dulu daripada daripada zaman sekolah dulu daripada kecil dulu orang tu semua memang I ada apa yang kata obsession obsession dengan all this kind of uh, mechanical mechanical punya things lah if I if I kalau contohnya my obsession dia punya dia punya obsession tu uh, until the level bila mana I tengok satu-satu satu-satu uh, machine yang bekerja ataupun uh, construction construction uh, construction tu ataupun apa-apa bentuk capital goods tu I boleh I boleh senang cerita x-ray lah on how that uh, on mengenai macam mana benda tu benda tu dia boleh uh, jadi sampai final product ataupun macam mana dia punya kefungsian dan semua uh, you need to have a very very deep obsession dengan apa benda yang apa benda yang you nak buat tu uh, selain daripada tu macam yang katalah banyak banyakkan buat banyakkan buat research regards industri yang you nak apa ni because bila you bila you dah masuk dalam industri bila you dah masuk dalam industri the the, the situation is way way different because dalam industri ni dia punya competitiveness level tu memang out memang off the roof lah. Memang either you do or you die. That's all. Uh, dia akan dia dia akan dia akan uh, cycle uh, uh, for the next year until next year until next year dia akan cycle uh, sebab tu orang orang kerja dalam dalam industri industri ini especially kalau contohnya orang yang bekerja dalam technical dalam bahagian engineering yang benda semua ni precision tu benda yang paling penting precision tu because You nak, nak kena tahu Precisely Mengenai apa yang you buat Then baru you boleh Justify Apa yang you patut buat Selain daripada tu Tak ada Terima kasih Okay Terima kasih kepada Ted uh, Hazik Boleh Kita simpulkan habis Kita punya uh, Sesi tes pada hari ni boleh, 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 boleh. Thank you Elmi. Okay, untuk Saudara Azam dan Saudara Sapuan, okay, um, um, kedua-dua panelis ni sudah berkongsi. Yeah. Um, rasanya dua-dua ni actually yang betul-betul indulge in di dalam industri. Sebenarnya saya pun kira orang cakap memang ada pengalaman industri, tetapi lebih banyak waktu time uh, di dalam di dalam timeline saya untuk yang waktu time saya, waktu saya selepas graduate ni lebih kepada orang cakap uh, buat research lah dan juga lebih kepada academician tapi baru-baru ni mungkin I think I have around 3 years lah experience kan in terms of apa industrial experience okay um, so sebagai um, ex pencara lah kan bekas pencara ni Ya, itulah tu. Macam penceramah sikit ni. Okay. Um, kita nak cakap. Aku cakap. Okay. Uh, as in Ted. Okay. Atau Safwan Sudah menimbulkan poin yang baik. Okay. You need to have a plan. Okay. You have, need to have a plan. You need to have your vision. Okay. Korang kena ada vision. Korang kena kena ada visi. Korang kena ada plan. Okay. Untuk mencapai cita-cita kamu. But. Ya. Yeah, okay. But don't. Jangan uh, Jangan Tutupkan peluang-peluang lain Yang berada di depan mata kamu juga Okey Ini berdasarkan pengalaman saya Sebagai uh, Selepas Lepasan uh, Okey kita cerita Okey Mungkin ada di SPM kat sini uh, Saya cakap Okey kita cakap Mungkin Saya dulu Okey uh, Ambil Accountancy Waktu time SPM dulu Okey Jurusan perkaunan Matriculation Perkaunan Okey, uh, dalam perkawinan uh, dalam matrikulasi tu ada juga belajar ekonomi lah. Okey, ekonomi. Okey, waktu waktu saya dekat SPM dulu, okey, saya nak jadi accountant. Okey, that is my uh, my goal. Okey, that is my was that was my goal. Okey. Dia itu dululah cerita, cerita saya lah jadi accountant lah okey pasal accountant ni of course okey dengar cerita mang kaya dan sebagainya lah okey then after that masuk dekat matriculation jumpa subjek ekonomi okey bila jumpa subjek ekonomi dan juga accountancy berupanya saya ada kecenderungan untuk pergi ke ekonomi okey lepas tu okey tapi walaupun ada kecenderungan pergi ekonomi still i hold with my uh, with my past ambition okey mau jadi accountancy ACUPU tiba-tiba dapat apa financial economics okay which is not accountancy lah bukan accountancy first first uh, pilihan saya tu saya nak ambil accountancy tapi tiba-tiba pula dapat financial economy <laughs> okay mungkin ada finance lah mungkin berkaitan sedikit tapi sebenarnya jauh okay then eventually try memohon uh, try memohon untuk tukar subjek Okay, tapi uh, masalahnya universiti tu of course kalau nak tukar subjek, korang kena tunggu satu semester dulu baru korang boleh tukar subjek something like that lah. Okay, dalam UMS. Tapi eventually when I indulge in bercerita dengan pencara-pencara semua, dengan apa pencara yang uh, yang mengajar subjek ekonomi berkenaan dengan passion saya dan eventually saya stick dalam apa. Lepas tu tiba-tiba keluar dari universiti Okay, eh, keluar daripada universiti kerja first saya pun sebenarnya bukan dalam ekonomi ya. Kerja first saya sebenarnya lari, lari jauh lari daripada ekonomi. Okey lari daripada ekonomi, accountant clerk. Okey accountant clerk dan eventually okey dan eventually uh, sampai sekarang jadi pegawai executive dekat JLC dan which which is not apa lagi konteks Apalah orang cakap nak tally 100 uh, Nak tally kosong peratus tu tak ada lah sangat Tapi Adalah mungkin 50-50 Tapi Ya yeah, of course Bukan jadi ekonomis Jadi benda, benda lain So Nasihat saya Nasihat aku lah, Nasihat aku terhadap uh, Adik-adik Okay Graduan-graduan Mungkin yang lebih uh, Ada mungkin dekat sini Lebih tua daripada saya Okay nasihat saya Of course You need to set Your own vision You need to set uh, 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 Set your plans In order to get your ambition But Don't close uh, Don't close your mind To uh, To not to grab Okay To not to grab uh, The opportunity That lies Okay That lies behind you uh, that, that lies in front of you Okay Janganlah orang cakap tutup peluang tu Okay Kalau misalnya ada Plan B Bagus orang, um, uh, Kalau misalnya plan A tak boleh gerak Okay Plan A tak boleh gerak At least you have a plan B Plan C and Plan. Pasal eventually kita ni manusia kita nak hidup, okay kita nak hidup kita nak juga cari duit untuk makan, okay di samping untuk dapat keberkahan ilah-ilaah. Tapi eventually you need to uh, you need that money to apa bah to survive, okay. Then eventually kalau misalnya ada rezeki korang ada rezeki korang untuk dapat cita-cita korang yang korang idamkan tu grab it, okay. Tapi in this Daya moment right now... Okay, dalam keadaan ekonomi yang tidak menentu... Okay, dalam ekonomi yang tidak menentu tu... ah Korang... Haa, ah, itulah... Itu, that, that's why I said... That is why I say... That you need to grab the opportunity... What... That in front of you... Okay, kau kena ambillah tu peluang tu... Kau rasa kau ambil peluang tu... Kau cuba habis mungkin... Dan eventually... Mungkin rezeki lain mungkin... Kita-kita tahu per, apa orang cakap perancangan Allah tu lebih lebih uh, lebih sempurna daripada kita. Kita ni manusia apa kan? <laughs> Okey. Alright, tu itu je Elmi. Okey, terima kasih di atas kita hebat daripada tiga panelis. Jadi sebelum kita nak habiskan kita punya sesi pada hari ini, mungkin setiap satu daripada apa? Uh, panelis kongsikan kata-kata semangat 30 saat setiap seorang untuk pendengar-pendengar uh, kita yang berimpian untuk menyambung jari mereka dalam bidang industri. Silakan. Okey, 30 saat ya, Helmi. Okey, uh, bila masuk, kalau kata ada yang habis TM terus nak masuk kilang, okay, tak apa, tak ada masalah. Boleh masuk technician, uh, junior technician ataupun kita ada metal handler punya ni ataupun warehouse punya person. Okey, boleh, tak ada masalah tapi dalam masa yang sama kita kena ingat tau untuk setiap position tu dia ada ceiling dia daripada lantai sampai ceiling kalau kata dia masuk dekat technician sampai ceiling dia senior technician dia perlukan satu sijil untuk dia naik dekat tingkat 2 which is uh, kalau kata dia nak masuk kalau dia dah power sangat dia naik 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 pangkat Sampai senior technician. Okay, itu limit dia kalau kata dia SPM. Dia tak boleh naik lah sampai assistant manager ke, assistant engineer ke. Sebab kalau kata dia nak naik tingkat lain, dia perlukan CJ. Dia perlukan diploma, dia perlukan degree. Okay, so kalau kata masuk kerja, sambung study part time, ambil CJ berkaitan. Baru boleh naik dekat tingkat yang lain. Okay, lepas tu tingkat yang lain pula. Tingkat yang lain lagi. Sampailah kalau kata bangunan tu dah habis limit, kat situ lah. Tapi alam pekerjaan ni sampai bila-bila pun dia takkan naik. Kalau kata kita habis kat sini sebagai senior technician, kita pindah dekat company lain, mungkin kita dah duduk jawatan lain, hierarchy senior technician dengan technician tadi dah tak terpakai dekat company baru. Okey, itu saja nasihat daripada saya. Sapuan, 30 saat, Sapuan. Okey, nasihat tak bukan nasihat pada saya lah, peringatan untuk diri saya jugalah. Uh, bagi siapa-siapa yang masih belajar kan you need to feel entitled entitled regards of what regards of your apa ni kata opportunity to be in the apa ni kata institute-institute uh, pengajian ni semua because the time time the time tu dah dah di carve untuk you duduk dalam Uh, Institusi-institusi pengajian tu Selama beberapa tahun Especially Without thinking about Anything else Luar Daripada luar tu Use your Your time To become To become Obsessed dengan Apa benda yang You buat tu Secara Secara Apa ni kata Kalau nak kata Extreme pun Tak bagus juga Secara uh, Competent lah Secara competent Okay Belakang belajar untuk uh, berfikir yang, yang perkara yang kedua uh, pertama, perkara pertama ialah you uh, kena gunakanlah masa, masa, masa yang sebaik-baiknya lah dekat, uh, dekat dalam apa ni dekat, dekat dalam universiti tu perkara kedua ialah belajar untuk berfikir jangan malas berfikir uh, sebab apa thinking ni uh, makes you act effectively in the world dia boleh menjadikan you sebagai seorang yang sangat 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 efektif dalam dalam dunia dalam apa juga uh, cabaran ataupun uh, konfrontasi ataupun yang apa, konfrontasi yang you hadapi dalam kehidupan you tak kisah daripada segi kerjaya ke daripada segi uh, pelajaran ke daripada segi kehidupan ke uh, belajar untuk ber, apa ni kata berfikir dengan lebih bagus dan bagus dan bagus daripada hari ke hari. Sebab kalau contohnya you boleh berfikir dengan bagus dari hari ke hari, you akan jadi satu force yang kata force yang yang amat amat kata ampuh lah dalam dalam segala environment ataupun segala situation yang you ada Ha, itu yang menjadikan You boleh menang Sesuatu battle tu siapa pun Dalam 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 pekerjaan Dalam kehidupan Ataupun dalam uh, Pembelajaran you ha, Itu sajalah Dan yang terakhir sekali Saudara Terima kasih Terima kasih Thank you Elmi Thank you Azam Thank you Sapuan Okay Right Okay 30 saat Okay untuk adik-adik semua yang... Uh, mungkin lepasan SPM ataupun... Uh, tengah sambung belajar. Okay. Gunakan... Okay. Gunakan masa. Okay. Gunakan masa yang terluang. Okay. Untuk upskill. Okay. Untuk... Cubalah untuk... Jadikan... Okay. Jadikan diri kamu tu... Lebih baik daripada... Graduan-graduan yang average. Okay. Don't be average. Okay. Be the best. Okay. Be the best. Jangan... Jadikan um, Orang kata kor, Nanti majikan Akan tanya apa yang beza kamu dan uh, Contohnya Apa bezanya kamu dan Kawan kamu yang kat sebelah Atau apa bezanya Kau dengan um, Kau dengan si Fulan Contoh dia Kalau korang tak dapat Bezakan benda tu Korang tak dapat bagi Okay Bagi uh, Bagi hujah Yang kukuh untuk mereka ambil korang susah lah. Okay. So okay. B okay. Um, korang kena apa lah? Korang kena upskill lah diri kamu. Okay. Please upskill yourself and the most important thing is common sense and adapt. Okay. Uh, bukan bukan A sah. A. Okay. Common sense dan adapt. Okay. Dua benda ni korang kena korang kena mahir. Okay, common sense adab. Okay, dua benda ni. Okay, kalau korang ada dua benda ni, insyaAllah. Okay, rezeki kamu akan luas. Okay, rezeki kamu akan luas dalam pekerjaan nanti. Tak kira mana-mana sektor industri. Okay, common sense dan adab. Okay, please remember these two things. Right? Okay, tu je. Okay, thank you. Okay, terima kasih kepada terima kasih. Adam, Safwan dan Gazi Ah, huh? Ha? Uh, uh, lebih satu jam setengah kita ke udara pada hari ini. Jadi eh, kami dari dekat dalam paket, saya juga mewakili panelis-panelis dan juga diri saya sendiri untuk mengucapkan terima kasih banyak-banyak kepada mereka yang setia mendengar dan bersama kami pada malam ini. Kami berharap perkongsian yang kami panjangkan pada malam ini memberi manfaat, memberi pencerahan untuk bakal-bakal mereka yang nak menyertai industri, setting industri itu sendiri. Kalau ada apa-apa kelemahan dalam perkongsian kami pada malam ini, kami susun 10 jari memohon maaf. Yang buruk itu adalah datang kepada diri kami. Yang baik itu adalah datang daripada Allah SWT. Jadi terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi di lain baik. hari, lain masa kalau kita ada jodoh. Sekejap.